其实是个民国八十三年呀，其实是乎他古拉胡里斯年呢，也该古拉他都那个呢，卡扎里西安的伊个过年是，那把中了是，是个那个去民国八十四年，那个古拉他阿爸收留了个去那个当卡扎里西安，该说台湾该卡扎里西安过年，该个他们罗尔该古拉那个里尼古拉卡扎里西安是，该是乎他也那把十关该卡扎里西安，古拉阿爸收留了古拉，是多少万古拉那个里。Ayah kau tak ulan kau tak panggilan kau ni, kau ikam matari. Kau rasa orang orang kau nak gane, ah, lebih sih tabu kau kau ni. Senyang kau isu angkau kau isu kau kacari siang kau, tarik sapi sapi le. Ya kau ikut tak pasap kau na lini kau, apa sih orang orang kau nak gane. Lagi kau ni, lagi kau tak panggilan kau ni kau, angu dua dan si, lari pasap kau kau ni kau awan kau. Saka minggu 84 年也该过了他伯乐拉能该给阿爸修理安该说台湾该个查理乡过了那个爱给他修理安个查理乡呢阿勒不多了么如新干该给原民会该是个105年该一月过了八十三该大伯不能该给台湾恶心能该给入国过了个查理乡呢一个还够547,035人哎呀，是个105年该一月呀，我的我新西把小六的个这里乡，我的那个呢，里个个28,163人，我的小六的5%，那个说个个个这里乡呢，那个58,766人，那个的八小六的那个3,743，结果呢，我弄阿不能我的六八的么么么么弄个6.37%，哎呀，阿乐不？那在这么多困扰的一个。面向里面，我们可以处理的，可以协助处理的，比如说像可能健保卡，像台电，像税务，像驾照、行照等等，这个属于跟公部门之间可以联系去一并处理的，我们就一并来协助申请。Kai sehuya lapar dulu muka ekso tak kisahkan kau, tapi tuan kau ramah sekian. Lupa balik kau ni bunsiu, lapar balik kau kicien bau kah, kau kip pasas kau kicahun tingtingan, kau kip pasas kau kidi diosa, kau kita ciladan kau kidingkian kau tak kajiluan. Lapar sepuan kau kacari sian kau, apa sih uriurian kau si luar rumah kau kina gan, si laikai kau dikah abadan kau pakarua, si pahdi kau kacari sian kau si uriurian kau, awbang kau nagan lin, ai kau suka cikre ya kau kau paring, ya kau kau mahupu.这个还是要做啊，不能说因为说麻烦而不做啊，这个是还是我们要做的事情。对对对对，我愿意，哎，这个很好，嗯。整个都要换掉的话都很麻烦啊，是一个家名来命名的，啊，可是如果说像有的是头目去命名的，可是这名字是你们在你们这一代，可是下一代他又继续沿用，就会造成名字很混乱。Kai tua kucing aku dah kisah dua rumah kai ngubah betul kai ngudah dek kai kurang tasun nak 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 kuih ni marah mau kai nak nak lini sudah kita dah ne ya kai kita pati tiliban lara kai kurang cuci cuci orang kita pang mian mian tua lagi kuih kita nak ne lasa lala dah mentuk kurang tak tua lala kita kau mau macam ai kai sakat sekali kai yang sangat kita tasun nak nak kuih ni ya kai kita pasaran kai kisah dua rumah ada mana Luis Yuri Yuri kurang nak lini kuih ne kadua kurang pasaran kuih ni si lah kurang tak lingkian kurang pati tengah kurang tak nak nak sudah patuh.